guys, hari ni Mali sampai Mary sampau, semua orang nampak sampai mata yo. Sebab dia sangat fresh. Tengok tangkai hijau dia. Oh kakak Musia, rasa dia macam mana? Mana? Juicy. Oh, kulit dia nipis. Tak ada biji kulit nipis. Juicy and very sweet. Wow, nice. And very the fresh. Oh, sangat fresh. Stem green lagi. Ya lah. Green stem. Naik kak, hari ini promotion okay, kan? Okay, hari ni kita ada promotion. Satu pack RM58. Beli satu pack lagi dapat separuh harga. Oh, yo. Tak sampai 100 oh, dua paket. Dapat dua paket. Pun tak sampai 90. Sana tengok. Wow, semua biji besar-besar. Wow. Wow. Oh. Ha, tengok dalam satu paket ni belum dicuci ni. Tengok semua cantik. Very fresh pun tak payah gunting sangat. Ayuh, besar-besar dia gebu-gebu. Berbaloi lah. Berbaloi sebab dia ada promotion. Second pack 50% sahaja. Tak sampai RM90.